على مساء كا كده واحد تمون من ريد لا يا خو كوي لا اديمي تا ما تطا نينا مو ينو هاكا نونا فاضونا فونو مو كونو فالتو تا ayah kamu ah payo ah patok lagi mas ya ah itu gitu adanya ah bu nana kodo ga kena ni tekti botol ni mas adi mal tetola rasu la kato eno rasin wa nana cemo ta adi cemo mas an buso do ala ya hoy ya hoy tenako ma tekti tipata ya takalo do ya ala ah ya hoy tenayo aso mas ena kai ta dikin Ini malah ada fit kecil. Ahi gula kum bagi dona. Ah. Ma, aktif do cono. Tahu tu kalau dah keluar, eh, payah betul mana. Zing mana tuah? Payah zing kena. Ini tak apa sih? Tadi tak buka tadi tu. Sekarang itu orang mesti tak sah. Lo malu masih kesal dia tak buka. Iyo lah tengok, iyo lah tengok kau. Ah, iyo lah tengok mah. Kafe tu tengok. Bro, yang aku jumpa nak kau video kau mana? Ah, kau itu kan macam. Eh, buru nanya. Siapa nak sih? Atu tu orang lo. Siapa kalau ni? Nama? Kalau rendah cuma puluh ni pentas je. Macam sih kan ke? Ya aku ni malah. Silam betul lah. Adanya itu cross atau tanya adanya yang aku. Jepap ni. Nekak ni. Nanti makan aku apa aja kita. Om korabunan do korabut. Botol lo aki mana? Ni botol lah tu. Ni tu lah ni. Si aki mas. Ya kau hujan apa nol muda lah tu mah? Ya kau tenang betul kemungkinan. Ya kau muda lah tu kau ya kau ni. Alam muda lah kemakin no. Alam muda. Alam muda lah kemakin lah. Naru ke nora no. Nyaki ke tu nya? Ya kau alam adi alam langgul ya kau hujan kau ekamena.